Alright, bismillahirrahmanirrahim. Masih lagi dalam bab Biodiversity. Ini adalah video yang kedua dalam topik pengkelasan dan penamaan. Dalam video yang pertama, kita telah belajar uh, pengkelasan dari segi alam. So, katakan kita dah belajar organisma hidup ni semua ni. Kita boleh pecahkan kepada enam alam. Okay. So, dalam tajuk ni, kita cerita mengenai taksonomi. Apakah itu taksonomi? Okey, taksonomi, okey, taksonomi ni sebenarnya adalah bidang pengkelasan, pengecaman dan penamaan mengikut satu sistem yang teratur. Pengkelasan kita berdasarkan apa? Pengkelasan kita berdasarkan sistem hierarki taksonomi yang bermula paling atas yang kita ada domain, kita ada alam, kita ada phylum, kita ada kelas, kita ada order, family dan juga genus dan akhir sekali spesies. So, dia bermula dengan domain, kita ada alam, kita ada phylum, kita ada kelas, kita ada order, kita ada family, kita ada genus dan akhir sekali adalah spesies. Okay, now... Um selain daripada pengkelasan dalam bidang taksonomi ini ia melibatkan pengecaman. Jika pengecaman kita menggunakan apa? Kita menggunakan kekunci dikotomi. Penamaan, penamaan kita menggunakan apa? Kita menggunakan tata nama binomial. Jika Gregor Mendel dikenali sebagai bapa genetik uh, saintis ini pula, Carolus Linnaeus, ini dikenali sebagai bapa taksonomi. Okey, Carolus Linnaeus ni lah yang mencipta satu sistem penamaan yang kita gunakan sampai lah sekarang. Okey, so kita teruskan. Okey, dalam video yang pertama, part 1, kita telah membincangkan pengelasan organisma. Pengelasan organisma Uh, kita boleh pecahkan kepada enam alam kan, daripada yang paling simple, primitif kepada yang paling kompleks, makin ke bawah organisme ini makin kompleks. Okay, so kita ada kompleks, kita ada arkie, u eubacteria, protista, fungi, plantia dan juga animalia. So kita teruskan. Okay, now dalam bidang pengkelasan tadi kita kata kita menggunakan apa? Kita menggunakan hierarki taksonomi. Now dalam hierarki taksonomi ini dia mula daripada yang paling besar sekali. Nampak tak ni? Banyak, besar, domain. Kemudian kita pecah lebih spesifik alam. Kemudian kita ada phylum, makin mungkin sikit. Kita ada kelas, kita ada family, kita ada genus dan akhir sekali kita ada species. Now, domain. Domain ni sebenarnya organisma ni kita boleh pecahkan kepada tiga domain. Kita ada tiga domain. Pertama, domain yang pertama sebenarnya kita ada. Sekejap ya. Domain yang pertama kita ada. Archaea. Kemudian kita ada domain bakteria. Dan satu lagi domain adalah eukarya. Eukarya ni, ok senang kata macam ni, eukarya ni terdiri daripada empat alam. Terdiri daripada protista. Kita ada fungi. Kemudian kita ada plantae. Dan kita ada animalia. So senang kata kebanyakan organisma yang banyak ni dalam alam ni empat alam tu adalah terdiri dalam domain eukarya. Kalau bakteria, bakteria ni adalah untuk alam eubakteria. Alam dia adalah eubakteria. Kalau archaea, alam adalah archaea bakteria. Hmm, okay, so dalam gambar ni contoh yang ini kita menunjukkan nak kita nak namakan beruang ni. Beruang ni masuk mana? So kita mula daripada paling atas sekali. Okay, so beruang ni kalau lah nampak daripada sini kan. Kita ada pokok, kita ada starfish, kita ada ular, kita ada tupai. Ni semua ni, ini adalah dalam domain yang sama iaitu adalah eukarya. So, domain ni kita boleh pecahkan lagi bawah. Okay, alam. So, kita tengok, kita pecahkan. Katakanlah kita nak yang ini tahu, kita nak tahu dia ni. Beruang ni. So, untuk beruang ni, alam, alam dia adalah animalia. Okay, kemudian kita pecahkan lagi. Kita tengok beruang tu masuk yang mana. Okay, kita pecahkan. Okay, kita masuk dalam filem filem kordata. So, kordata ni dia boleh pecah lagi banyak dia ada kelas. So, untuk beruang ni, ini kelas mana? Kelas mamalia. Kita pecah lagi. Okay. Okay. Untuk beruang ni dia masuk order yang mana? Dia masuk order carnivore. Kemudian kita tengok lagi, kita pecah lagi. Okay. Order ni kita pecahkan ikut family. So, beruang ni masuk family yang mana? Family Ursidae. Dan pecah lagi. Okay, lagi spesifik genusnya adalah Ursus dan paling akhir sekali ini adalah spesies. So spesies dia adalah Ursus Erectus. Okay, now yang paling bawah ni, paling bawah ni kalau lah awak perasan, paling bawah ni, ini sebenarnya adalah penamaan. Paling bawah ini, ini kita kenali dia sebagai tata nama binomial ataupun kita kata ini adalah penamaan saintifik. Okey, penamaan saintifik ingat yang depan ni ini adalah genusnya, yang belakang ini adalah spesies. GS lah. Okey, so penamaan organisma kita ni sebenarnya penamaan kita kita mengikut penamaan tata nama binomial iaitu penamaan saintifik. So kita ambil satu contoh tau. Katakanlah saya ambil satu contoh manusia manusia, nama kita, tata nama kita, tata nama binomial kita, kita adalah homo sapien. So, homo sapien ni, depan ni, ini adalah genus. Yang belakang ini adalah species. Okay, so kita mulakan tau untuk manusia, manusia daripada bawah ni. Okay, so manusia, kita kingdom adalah kingdom kita ataupun alam. Alam kita adalah animalia. So, Animalia ni kita boleh pecahkan kepada phylum. So kita tengok sini phylum untuk animalia berdasarkan rajah di sini kita ada Porifera nombor satu. a uh, sini sini daria. Okey 2 Mollusca 3 echinoid, echinodermata. Saya tak maaf kalau saya salah sebut. Kemudian kita ada chordata kita ada arthropoda, arthropoda. Kita ada annelida. Kita ada ni nematoda, 8 and then finally jap ya, eh. sini adalah 5 6 7 8. Okey, ini adalah 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So kita ada 9 phylum. Okay, so kita spesifik untuk manusia je. So manusia ni kita termasuk dalam filem yang mana? Kita masuk filem core data. Okay, lepas tu filem core data ni adalah filem ni kita tengok adalah haiwan ni yang punya tulang belakang. Kita pecahkan mengikut kelas. So kelas untuk ni, kita pecahkan filem ni, kita pecahkan dia. Kita ada kelas, tengok eh, nampak eh. Kita ada berapa kelas kat sini kita ada lebih kurang, katakanlah kita ada lebih kurang 5 kelas. Okay, ini adalah kelas ikan. 1, 2, 3, 4, 5. So, kelas katakanlah lima, uh, kelas untuk uh, manusia ni kita masuk mamalia, mammals. Kenapa manusia termasuk bahagian kelas mammal? Sebab dia adalah haiwan yang bertulang belakang yang mempunyai bulu dan juga kelenjar susu. Okay. Kemudian, kita dah pecahkan di kelas ni kan? kita tengok order. So, order untuk manusia kita adalah primates. Kenapa kita masuk primates? Okay, primates adalah disebabkan kita ada jari. Nampak tak jari? Okay, so lepas order kita pecahkan, manusia ni, manusia ni dalam family mana? Dalam family hominids. Hominids. Okay, so family hominids. So, kita ada flat face. Okay, so terpecah lagi, tak pecah lagi, kita masuk genus apa? Kita masuk genus Homo. So nampak tak kalau daripada gambar ni family. Awak tengok kat sini tau family. Ini adalah family. So senang kita kalau daripada sini macam monyet, orang hutan, gorila, chimpanzee dengan kita manusia, kita adalah daripada family yang sama. Uh, okay. Alright. Tapi kita, saya tak sure genus ni. Okay, kalau kita manusia, genus kita adalah homo. Species kita adalah sapien. So, ini senang kata macam ni. Okay, kesimpulannya, daripada pengkelasan, jikalah, jikalah, makin kita, katakanlah kita makin kat bawah ni, family kan. Contohnya family, ciri-ciri yang sama tu lebih banyak. Lebih lebih banyak ciri yang sama. Makin spesifik, ke arah spesies ni. Makin banyak persamaan kita antara organisma-organisma yang lain. Uh, okay. So, so yang ini saya sangat. Ini menarik tau. Tapi dia banyak sangat rangkai. Slow, slow. Okay. Alright. Tapi saya suka tajuk ni. Okay. So, ini kita nampak. So, kesimpulannya. Makin spesifik ke bawah. Daripada sini kan. Okay. Makinlah dia bergerak ke arah. Spesies. Okey, bilangan organisma tu makin lama makin berkurang tetapi hubungan genetik antara organisma ini semakin rapat. So maksudnya kalau kat sini kita nak cakap hubungan genetik kita antara orang hutan, gorila, chimpanzee dengan manusia ni, hubungan genetik kita adalah rapat. Kenapa? Sebab kita adalah daripada family yang sama. Maksudnya kita sama dari segi kingdom dah sama. Phylum sama, kelas sama, order sama, family dah sama. Bezanya kita adalah dari segi species dan juga maybe dari segi genus. Okay, so ini adalah bahagian pengkelasan. So kita ambil satu so satu contoh ah, ha, ni yang paling cute. Contohnya, ini adalah kucing. Kucing alamnya adalah animalia. Phylumnya adalah chordata. So kelas yang mana satu, dia adalah masuk kelas mamalia. Okay. Nah, kemudian order. Ordernya adalah carnivore. Family adalah philidia. And then genus adalah philis. Dan species adalah cactus. So, penamaannya. Penggunaan tata nama binomial. Nampak tak? Ini kena tulis italic tau. Saya it sikit. Philis. Cactus. Okay. Alright. So, katakanlah family. Philidia ni kan. Kalau kau awak perasan philidia ni. Ini adalah family kucing. So, contohnya kita ada lion. Lion. And then kita ada tiger. Uh, so kita ada panther. Uh, itulah. Lion adalah lion adalah singa. Lepas tu kita ada harimau. Kita ada harimau bintang. So itu adalah daripada family yang sama. So dekat sini namanya adalah Phyllis. Phyllis Cattus. So dengan menggunakan jawapan anda pada soalan sama. Terangkan sistem penamaan binomial yang dikenali oleh Carolus Linnaeus. Okay dalam penamaan binomial. Kucing domestik ni adalah kucing biasa. Diberi nama daripada dua perkataan. Felis dan juga Ketus. So Felis ni sebenarnya ini adalah merujuk kepada genus. Ketus ni menujuk, merujuk kepada species. Okay, so perkataan pertamanya adalah genus. Perkataan kedua adalah species. Okay, so kita teruskan. Nadine telah menemukan dua species amphibia. Okay, di sebuah hutan seperti yang ditunjukkan dalam gambar, dalam gambar foto dua. Kedua-dua amfibia ini mempunyai morfologi yang hampir serupa. Bagaimanakah Nadine dapat menentukan kedua amfibia ini daripada spesies yang sama? Macam mana kita nak tahu dia daripada spesies yang sama? Jika kita boleh kahwinkan dia, kita kata dia adalah daripada spesies yang sama. Okay. So, okay. Amfibia, so kita nak cakap katak ni adalah spesies yang sama. Apabila kita dapat katak jantan dengan katak betina ni kita kawinkan. Jika dia boleh membiak, kita kata dia daripada spesies yang sama. Jika dia tidak boleh membiak, dia bukan daripada spesies yang sama, dia adalah daripada spesies yang berlainan. Okey, so kita teruskan. Nah, tadi kita dah kata, tata nama binomial ni adalah penamaan saintifik tau jadi ada nama saintifik. Senang kata Homo sapien. Kalau kita cakap Homo sapien dekat mana-mana, dekat dunia ni, orang dah tahu Homo sapien merujuk kepada kepada manusia. Kalau kita kata manusia, manusia tu adalah bahasa Melayu. In English we call as, a, as human. Tapi kalau kita kata Homo sapien, mana-mana orang kat dunia ni tahu Homo sapien kita merujuk kepada manusia. Okay, so cara dia menulis. Ada dua cara. Satu adalah cara kita menulis dalam keadaan italic. Genus mesti besar. A besar. Ini adalah kecil. Kalau tak boleh tuliskan dalam bentuk italic, kita boleh tulis macam ni. Lepas tu kita garis. Uh, ini tulisan. Ini adalah cetakan. Okay. Now. So, ini adalah penamaan dia tau. Ingat lagi sekali. Yang depan ni, ini adalah genus. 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 Belakang, ini adalah species. So, Kesimpulannya penamaan penamaan organisma menggunakan tata nama binomial. Tata nama binomial ni merujuk kepada dia menggunakan dua dua pengelasan iaitu depannya adalah genus, belakang adalah species. Alright. Okay, so kekunci dikotomi. Ini